Oh, kita jalan-jalan tiba-tiba jumpa siapa tengok. Guess who? World class, man. I am Aizah. Aizah, long time no see. Bagi all your friend bunuh diri, terutama Rara. Rara tu diingat dia cantik. Aku dengan Aizah, eh. Kau siapa? Lu siapa? Okeylah. I have a good day. Thank you. See my love. Shopping. Sebab ada tu bodyguard. Tolong bawa barang. Okay, bodyguard bawa barang. Semua. Kita catwalk. Sekian pula. Terasa ni ha. Popcorn, segala popcorn. Popcorn dah berasa. Kita rasa kejap eh. Tengok eh. Oh my god. Tengok. Ada nasi lemak. Sate. Tengok. Apa nama tempat ni? Eureka. Eureka. Ni, look. Move. Eureka. Okay. Kita balik. Okay. Kat Berjaya Times Square. Mok Aaron suka makan dia nasi lemak. Ada anchovy dengan apa? Nasi. Dengan anchovy dengan kacang. Nasi lemak punya flavor. Sedap.